Di kebun saya ni terdapat 6 buah pokok, 6 pokok yang berusia lebih daripada 150 tahun ke 170 tahun. Saya berkemungkinan diri saya ini waktu pokok ni ditanam sehingga sekarang ni rasa diri saya dalam generasi, mana generasi daripada tok nenek moyang hingga ke ayah saya sampai ke saya ni, mana lebih kurang antara 5 generasi ataupun 6 generasi lah masuk pokok ni. Jadi daripada 6 pokok ni semuanya ada nama. Contohnya seperti durian susu ni, dia umurnya lebih kurang 150 tahun. Dan pokok pokok jantan berusia lebih kurang 160 ke 170 tahun. Itu juga dengan pokok sintuk, pokok aiskrim, pokok biawak dan juga pokok strip. Ini semua usianya melebihi 150 tahun. Jadi pokok ni tidak dikahwinkan. Memang asal. Memang pokoknya asal, asli. Ha, macam okey, macam buat aiskrim memang rasa dia betul-betul macam mana aiskrim. Jadi siapa datang pun baik pada kawan-kawan, habis ada orang-orang luar datang makan, masuk juga yang bukan apa daripada kawan-kawan Cina India, memang bila dia rasa tu betul-betul macam aiskrim. Jadi itu yang dinamakan pokok aiskrim. Kemudian pokok buah biawak tu asalnya dia tak ada nama, tapi kerana dalam kebun ni untuk mengikut sejarah, buah biawak yang dipanggilkan pokok durian biawak tu adalah seekor biawak dulu, masa zaman dulu dia tidur yang pokok tu saja. Dia pokok yang dinamakan pokok biawak, walaupun pokok-pokok durian lain banyak. Pukul 6, 6.30 ataupun 6.45 dia naik atas pokok tidur. Pagi besok pukul 7 antara 7 suku dia turun picit makan. Ikut-ikut keadaan dalam satu tahun tu, ikut keadaan buah lah, banyak buah lah. Kadang-kadang buah macam benda lepas-lepas pernah. Jadi sampai 2-3 ribu buah, 600-700 tu biasalah. Tapi tahun ni keadaan cuaca yang tak mentu, buah amat mengurang lah. Buah ni tak dijual di mana-mana. Orang dah datang sini pagi-pagi dah datang, ataupun dia orang kontak saya untuk mendapatkan durian ni. Ada orang booking, ada tanya bila dah jatuh. Jadi kebanyakan hari satu hari hat memang buah ni memang tak keluar langsung. Memang semua orang dah tuju ke sini lah. Semua dia orang booking lah saya. Dari Sweden pun dah pernah mari dia orang bawa. Dia orang bawa mari sini, dia pun rasa durian. Tu lima orang peluk, memeluk lima orang kan. Tengok ada dalam ni. Tak ada siapa nak saya bagi ya. Macam ni dah ada orang minta lah. Macam pokok susu dah orang minta. Jadi saya sesemai mana orang nak, saya semai lah. Dia orang nak pokok tu pokok. Saya buat balik lah. Ada yang ada bawah tapi tak jadi, tak jadi sama. Kulit sama, isi tak sama. Ada yang sengak, memang macam tu lah. Banyak macam tu lah. Isi rasa jegak sikit tapi tak tulis lah macam ni. Tak asli macam pokok asal. Dalam setahun, tak tahu lah macam bulan ni bulan 6. Macam tahun ni bulan 6. Lebih nak share untuk Julai ya. Dia setahun sekali saja. Saya adanya dua. Setengah pokoknya dah tak berbuah, dia akan berbuah. Tapi pokoknya ada berbuah, dia tak akan buah lah. Ataupun dahan yang tak berbuah tu dia buah lah. Tapi saya lebih suka biar setahun sekali buah pokok jantik. Pakai-pakai sampah ni. Jadi dalam transpirasi tanah, saya campur, saya tabur. Tabur tiap-tiap pokok. Pokok dia pun dia jatuh pun apa-apa, saya bakar-bakar. Okay, dia punya ni pun tempat bakar tu saya tabur lah. Saya tak pernah pakai baja-baja yang diberikan oleh pertanian. Pertanian ada bagi baja. Tapi saya tak berani nak gunakan. Saya takut keaslian buah tu akan lari cita rasa lah.